Karen, celaya kugi cate kavele. Musin Israel cate Egypt gama peran puiro ho. Pangi kei musi kawa tahila. Cici. Gideon. Israel. Samuel ni ngasih lebih. Yes, it's Karen. Karen. Hey, Changla to ngasih lo Robin. Pak Tin buang ketin, tampil sun kata. Samsung kau mana saya lulu. Kau cakap hohi biar bu, kau cakap hohi, kau baik cakap hohi. Baik cakap. Cukup, supi unau gangte te lian nak gam celangku. Azianau, amo playground. Saya itu ni, nongzirong vlog, nongzirong, ningzirong, kukilen, ning. Cangkacang ni kita datang cang. Cang tumbo seyo. Cang tumbo. Good morning, tila sini kita cang tumbo. Okay, labiang. Kau cakap hohi ya bu? Guys, karok. Kakak ialah setim lagi, Pak. Tintin, apa ni? Tuatu ni emang vlog ialah setim lagi, Pak. Mai gamtin yang gamtin tintin. Ama kami ni nak apu minso gamtin ya, gamtin tintin hijau kami. Gamtin tintin. Jaga kuki nunga ho. Kau cakap ho. Pas. Eh, macam min ho. Kau play sebun. Labiang, pak. Labiang. Kau cakap. Amai siapa dalam kaya ketun di? Kau kira muteng ulah. Cia tuilum. Okay. Cheers, tuilum cheers. Bamin, mihai mo. Enak mete. Nana sam nak cia teka. Kaspe dalam kaya lah kapan salau deh. Ciao. Rider show. Eh, cuna. Aku tu. Don't slap me, okay? Don't slap me. Tengah, nanti dia kita zoom ya. Cepatlah hibi bola. Tui seom na. Rider so tui seom na. Manda. Kusung ho speeding. Cepatlah tu puliring. Messenger ding ho. Rider so messenger ding ho. Lai nongzrong ah, kukilian isak doting oleh nongzrong ah. Anu, ada zirung hitam, anu belajar zirung hitam, anu belajar zirung rong hitam biasa. Zirung meh, zirung meh, lah meh. Amoi, kau cakap ding hana. Amoi, tu pulai ding hana, messenger ding hana. Asli lekat tim hana, tahu tak? Ada ngaji duit na, asli lekat tim hana, tahu tak? Tintin ku kurang sem ding pa, hosa ke sat doting le, tintin kurang sem ding pa. Amoi, hosa puring. Mahi khusunga nunga ding ho. Mian hoi tira no hi. Kan bolan gala kablo. Cici ho sepuring. Nong zrong ho sepuring. Koklen nong zrong ho sepuring. Acha. Hoi jitere. Hey ha. Information sketripu le. Information sketripi.